ada cakap apa. Ayah first one. Comel. Comel. Cakap lah. I don't know. Oh, prepared for it. Gila SPM. Is you? And then, okay, thank you. Okay. Sekejap tengok ni. Ni kampung. Oh, ada semua orang. Pergi artis. Selenang kisah ni. Dapat pagi dah. Tak salah. Tak hijau. Oh, hijau. Semua orang yang malas. Yalah, hijau je. Bye. Bye, Ju. Jangan rindu kita. Kita pun masuk tengah tengok wajib. Balik. Mesti rindu kita. Ajar, kita jangan. Jangan baik. Aku tak panggil dia pun. Tapi tak apa. Ju jaga Jayan elok-elok, okay? Sebab Jayan duduk Anawati. So, Ju, tak tahu. Tak bisa kita. Aku tak panggil pun. Okay, bye. Dia tengah having sex ni. Wee, jadi. Kak Dina. Kak Dina. Hai, Ju. Iju nak cakap apa pun? Belum lagi ya, dah pula. Nanti ya. Ha, dah, bye. Masa dah. Ha? Say something. Hai, Iju. Kau. Aku sayang kau lah. Tutup. Tapi kau. Ya? Kak Iju. Say something. Ah? Say something. Oh, video eh? Faham. Hai Ju, you know what? Nanti as aku tengok video ni, time suka, maybe aku dah kat mana-mana tak tahu lah. But I wish you know, and you know what? When you see this, I like, she's your friend forever. Okay? Bye.